Hadirin dan hadirat diminta untuk masuk ke dalam Dewan kerana majlis akan bermula sebentar sahaja lagi. Mohon kerjasama para hadirin untuk memenuhkan tempat duduk di bahagian hadapan terlebih dahulu sebelum sesi Madani Mendengar bermula sebentar sahaja lagi.
hadirin dan hadirat sekalian, mengumumkan ketibaan YB Rafizi Ramli, Menteri Ekonomi bagi sesi Madani Mendengar bersama Rafizi Ramli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Melaka maju jaya. Rakyat bahagia menggami dunia. Bijak laksana tuah, berani laksana jawab dan salam Malaysia Madani. Bagi memulakan sesi Madani Mendengar bersama Rafizi Ramli, saya dengan hormatnya mempersilakan Yang Berhormat Rafizi Ramli, Menteri Ekonomi, untuk memulakan sesi tersebut. Dipersilakan. Habislah lagu. Bolehlah duduk kot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Aziz. Kita ada 2 jam tepat-tepat. Sebab 4.30 saya nak kena bekerja balik ke KL. Kalau di sesi di Selangor yang lepas, kita ada masalah kerana terlalu banyak soalan. Jadi dia 5 pusingan tak habis soalan tu. Jadi yang ini kalau ada yang terasa tak sempat, minta maaf. Jadi untuk yang bertanya soalan atau nak bagi pandangan, sebaiknya untuk berlaku adil kepada semua, kita cuba pendekkan soalan tu ataupun kita cuba kurangkan bahagian komen tu. Sebab selalunya dia jadi panjang tu kerana campur komen, campur soalan jadi panjang kan. Jadi ini peluang 2 jam untuk kecam menteri kan. Jadi saya tak boleh lari dah duduk kat depan ni lah macam mana kan. Jadi saya ingat kalau ada soalan kita boleh mulakan lah. Saya ingat saya tak perlu nak terangkan. Kita sekarang dalam proses untuk menggubal rancangan Malaysia ke-13. Dan rancangan Malaysia ke-13 ni penting atas beberapa perkara. Pertama ialah kerana kita dijangka akan menjadi negara maju atau negara berpendapatan tinggi dalam rancangan Malaysia ke-13 ini. Sama ada tahun 2027 ke 2028 ke, tapi insya-Allah kalau ikut tengok kepada perkembangan ekonomi negara sekarang, kita dijangka menjadi negara maju. Jadi negara maju ni keseluruhannya perlulah berbeza dengan cara kita sekarang. Bukan saja dari segi infrastruktur, dari segi kemudahan, tapi cara kita menguruskan masyarakat, cara pemikiran kita, jenis output ekonomi kita juga kena berbeza. Itu yang pertama. Kedua, bila jadi negara maju, maksudnya tahap kecekapan kita itu mestilah berbeza. Dia contohnya orang main bola dalam liga amatur tak sama dengan liga profesional. Peraturan dia lain, prestasi dia lain. Ketiga ialah kerana kita terpaksa berdepan dengan beberapa perkara yang sebelum ini tak wujud. Contohnya kita kena pastikan guna tenaga, maksudnya the word is not guna tenaga, maksudnya ketersediaan dan keterjaminan tenaga. Tenaga ni maksudnya elektrik, petrol, yang itu kena jauh lebih baik di masa akan datang kerana kita dah memang kekurangan tenaga sekarang. Dan keempat, ada benda-benda yang kita kena bersedia 15-20 tahun lebih awal dan perlu bermula dalam RMK 13. Contohnya, proses kita menjadi negara tua. Kita sekarang negara menua, kita nak jadi negara tua. Bila jadi negara tua, kita akan ada masalah kerana lebih ramai orang yang pencen daripada yang bekerja. Jadi tak cukup orang bekerja, satu benda. Tak cukup orang bayar cukai untuk menampung yang pencen pun satu benda. Jadi segala perkara yang perlu kita sediakan untuk memastikan jaringan keselamatan sosial yang muda-muda tak terasa lagi lah, tapi dalam 20 tahun banyak dalam bilik ni akan jadi orang tua. Dan maksudnya siapa nak bayar kos pergi hospital kalau pencen tak mencukupi, siapa nak tampung beza dengan kos sara hidup. Kalau contohnya kerja swasta
tabungan EPF dah habis lepas 5 tahun. Dia nak buat apa? Umur baru 63 tapi dah habis dah simpanan. Nak hidup ni 30 tahun lagi ni. Kerana generasi yang pada umur saya 40-50 tahun ni, kita dijangka akan hidup mencecah 90 tahun. So itu jangka hayat kita. Yang muda-muda ni, kalau keadaan berterusan macam sekarang, sedari-sedari dijangka akan hidup melepasi 100 tahun. So kita sekarang ni pencen umur 55-60 tau. Dulu pencen 55-60 tu sebab kita hidup sampai 70 tahun ataupun 68 tahun. So simpanan semua tu, pencen itu diukur kalau 8 tahun lepas tak bekerja tu cukup untuk 8 tahun. Tapi kita, kalau saya ada lebih kurang mungkin 35 tahun, yang muda-muda mungkin ada 40 tahun. Jadi ini semua perkara-perkara yang perlu disediakan daripada sekarang, RMK 13. Bukan masalah kita sekarang, kerana ni 30 tahun lagi, tak mana 30 tahun, 20 tahun lagi, 20 tahun. Kita dijangka menjadi negara menua tahun 2044. Sekarang 2024, kita ada 20 tahun. Semua persiapan itu mestilah bermula di dalam RMK ke-13 ini. Jadi itu latar belakang macam mana pentingnya untuk kita anjakkan negara dalam perancangan RMK 13 ini. Jadi yang seterusnya itu saya buka kepada kecaman-kecaman. Siapa yang awal sekali nak kecam? Soalan, kecaman? Semua dah jadi dah. Kalau tidak, saya tanya soalan yang muda-muda ni, lagi teruk. Ada soalan pertama? Ya. Good afternoon, YB. Permit me to speak in English. Sure. Bahasa Melayu jam sikit. Okay. I think I represent AFA Technologies, and in the past, I think we have followed as closely as possible the requirements of the government for the improvement of generally all our workers. But in recent times, the CLQ has caused us a lot of problems. CLQ as in? Is the Centralized Labour Accommodation Quarters. This is part of the labour law lah, especially for foreign workers. Correct. Yeah. So the requirements have cost us, I think, for 12 persons, because the government has not yet prepared enough CLQs for the workers in Melaka. So there's only one in Igro, and the others are actually provided by other agencies. And the cost of sending 12 people to be housed, 2 rooms, plus van for 3 years is almost $500,000 ringgit for just 12 people. So we are actually asking if the government is able to delay this decision until at least the state government is ready with adequate accommodation, or we are able to house them properly ourselves. Because it's not within our means. For 12 people, for $500,000. Thank you. Okay. So kepada yang lain, dia soalan dia spesifik kan. CLQ, Centralized Living Quarters. Ada orang tahu? Kan? Okey. Dia sebenarnya satu peraturan di dalam Undang-Undang Tenaga Kerja kita, yang mana apabila ada ambil pekerja asing, mereka perlu disediakan perumahan, tempat tinggal yang mengikut syarat-syarat yang ditetapkan lah. So keadaan ini sebenarnya kerajaan juga ada beberapa peraturan antarabangsa yang perlu dipatuhi. Kita dalam 2-3 tahun yang lepas, kalau ingat, menjadi tumpuan dunia kerana ada beberapa kejadian yang dikira dah jatuh ke dalam perdagangan manusia, human trafficking. Kerana kalau kita ambil pada peraturan antarabangsa, kalau kita ambil pekerja asing atau tidak asing,
tambah lagi pekerja asing lah, dibawa daripada negara lain ke sini. Kemudian mereka tidak diberikan kemudahan untuk hidup seperti pekerja biasa. Maksudnya kalau amalan masa itu yang menjadi masalah, contohnya ambil satu tempat, letak 20 orang dalam satu tempat. Kemudahan tak ada dan sebagainya. Walaupun pekerja itu tak kisah dia nak menerima, tapi pada peraturan antarabangsa itu bermakna negara kita terlibat di dalam pemerdagangan manusia. Sebab itu di peringkat dunia, terutamanya negara seperti Amerika Syarikat, tiap-tiap tahun dia akan keluarkan penarafan tentang pemerdagangan manusia dan sebagainya yang ada kesan besar kepada negara. Pertama dari segi visa dan juga pasport. Negara yang dituduh menggalakkan pemerdagangan manusia sudah tentu dari segi visa dan pasport lagi susah. Dan keduanya, kalau ada industri yang dilihat terlibat di dalam perdagangan manusia, maka dia akan terdedah kepada sekatan. Kita pernah kena dulu industri glove, saya ingat. Glove pun pernah kena, peladangan pernah kena. So our difficulty is managing this. On the one hand, we do understand that these extra requirements means cost to business. But as a national economy, there's so much room for us to navigate so that we don't fall into the trapping of being considered being involved or encouraging human trafficking. Jadi ini antara perkara yang saya ingat terus dibincangkan di antara Kementerian Dalam Negeri dan juga dengan KESUMA, Kementerian Sumber Manusia. So we will certainly discuss it. Cuma untuk RMK 13 kan, okay. On the other hand juga perspektif ini ialah what I'm hoping. Apabila kos untuk kita menggaji orang asing itu semakin tinggi, maksudnya gaji minima makin tinggi. Kemudian kos untuk menyediakan permit dan peraturan di negara masing-masing pun tinggi. Kemudian peraturan-peraturan mengikut syarat antarabangsa termasuk untuk menyediakan kemudahan penginapan dan sebagainya juga tinggi. The total cost of employment itu kalau dikira ke atas seorang pekerja asing, sebenarnya secara ekonominya lebih murah menggaji orang tempatan. Okay, saya tahu kalau tanya industri akan kata, ya tapi pekerja tempatan tak nak kerja. Isu dia ialah pekerja tempatan selalunya tak kekal lama dalam sesuatu kerja tu. Kalau ambil pekerja tempatan, bayar gaji 2,000 pun, tapi kalau kerja di sektor pembuatan, perkilangan, dia 5-6 bulan dicabut. 5-6 bulan dicabut. Dan ini menyebabkan industri lebih ramai yang rasa, walaupun lebih mahal sedikit untuk menggaji pekerja asing, lebih baik ambil pekerja asing sebab dia boleh kekal 2-3 tahun. Ini masalah-masalah negara yang ada sekarang. Jadi di peringkat kerajaan untuk RMK 13, popular atau tidak popular, keutamaan kita ialah mengurangkan pergantungan kepada pekerja asing. Cuma kita nak cari jalan macam mana. So itu beberapa jalan yang akan dilaksanakan tahun depan dan akan terus diperbaiki untuk tahun-tahun akan datang. Contohnya, kos untuk menggaji pekerja asing ini akan terus naik. Tahun depan kerajaan akan melaksanakan MTLM, Multi-Tier Levy Management. Maksudnya, syarikat lebih ramai dia ambil pekerja asing lepas jumlah-jumlah tertentu itu lebih tinggi, maka dia kena bayar levy yang lebih tinggi untuk pekerja asing. Hasil daripada levy itu kita akan gunakan untuk bantu syarikat-syarikat untuk dia menjalankan otomasi dengan lebih baik supaya mengurangkan pekerja. So MTLM is coming. So bagi syarikat yang memang bergantung banyak kepada pekerja asing, dan dia akan ada pinch kerana levy itu akan tinggi kan. Kedua, sasaran pengurangan pekerja asing itu akan ditetapkan melalui kuota
supaya dalam tempoh 5 tahun RMK 13 ini kita akan nampak penurunan yang jelas. Sekarang ini angka rasmi pekerja asing lebih kurang 2.5 juta rasmi berdaftar. Yang tak berdaftar mungkin 500,000, 3 juta. Yang masuk secara haram ada lagi lebih kurang, ya, campur tolak semua 500,000. Jumlah penduduk kita 34 juta. Daripada jumlah penduduk ni, jumlah penduduk maksudnya warga negara campur dengan asing, maksudnya anggaran pekerja asing yang ada kat Malaysia ni melebihi 10% daripada rakyat Malaysia, lebih ramai daripada warga negara Malaysia yang berbangsa India. Warga negara Malaysia berbangsa India ni 7% je lah. Tapi pekerja asing ni dah melebihi 10%. Jadi sebab itu RMK 13, popular atau tak popular, kita akan menetapkan sasaran kuota supaya kuota itu dikurangkan dari 1 tahun ke 1 tahun supaya menjelang tahun 2035 jumlah pekerja asing itu dikurangkan. Ketiga, kita juga kena menyediakan pekerja tempatan untuk mengambil alih tempat pekerja asing. Jadi ada beberapa perkara yang perlu diperbaiki sebelum ini. Sebelum ini, pekerja tempatan dia tak minat untuk kerja di sektor-sektor, terutamanya pembuatan, perkilangan, peladangan, kan? Nak kata gaji rendah, tak juga. Sebab kalau yang kait buah ni di peladangan, sebenarnya gaji dia boleh jadi 4-5 ribu sebulan. Tapi budak kita tak nak kait buah. Sebab dia kata benda tu penat. Nak kata gaji rendah di perkilangan pun tak juga. Sebab gaji minima dah 1,700. Campur dengan allowance dan sebagainya, dia boleh jadi lebih daripada 2,000 sebulan. Dan kalau kita tengok gaji pertengahan rakyat yang berijazah untuk tahun lepas 2,600. Jadi sebenarnya gaji 2,100 ini untuk kerja kurang berkemahiran di sektor pembuatan sebenarnya tinggi berbanding dengan yang keluar di ijazah semua tu. Tapi masih lagi ada masalah. Jadi sebab itu satu projek rintis yang telah dibuat dan nampak berjaya ialah kita buat akademi dalam industri. Maksudnya pelajar-pelajar lepasan sekolah yang keluar saja daripada sekolah, mereka tak perlu pergi ke menyambung pelajaran ataupun pergi college ke apa, mereka boleh terus bekerja, kerajaan akan bayar allowance, campur kepada majikan pun ada imbuhan, kepada pekerja pun ada imbuhan, dan pengalaman mereka bekerja seperti yang dilatih oleh tempat mereka kerja itu boleh disijilkan untuk mendapat sijil kemahiran Malaysia. Kalau dulu dia kena habis 3-4 tahun untuk pergi ke college latihan dulu baru masuk kerja. Sekarang ini lepas sekolah umur 18 tahun boleh terus, boleh dapat gaji dan pengalaman kerja dia itu akan dapat disijilkan. Daripada sijil boleh jadi diploma dan akan datang dia boleh terus masuk universiti selepas dia dah kerja 7-8 tahun. Ini kita rasakan akan berupaya menarik minat pekerja tempatan, terutamanya yang umur 18-19 tahun ini untuk mula bekerja, mengambil tempat yang sebelum ini diambil oleh pekerja-pekerja asing. So the long and short of it, we do have to navigate this. But what I'm saying is this, if I were in your shoes, I have to recognize that the country is moving in that direction. The country is moving to lessen the dependency on foreign workers. The more foreign workers we have, the more problem we have sebenarnya. Kerana on the one hand, that means that our compliance to international regulation, which includes CLQ, for example, is both something that the country has to adhere to, and that filtered down to business, which means there is additional cost. So I hope, with all the series of interventions and new policies that government is putting in place, perhaps let's focus working together antara kerajaan dengan industri how to manage this transition, because the transition has to happen. We are already at the stage where the economy will find it very difficult to continuously hire foreign workers at the current rate now.
But I'll bring up this issue about CLQ dan sebagainya, because government's investment in CLQ, if the facilities are then made available to local workers in the future, then I think it's an investment that governments can consider. Kalau kerajaan nak bina CLQ semata-mata untuk pekerja asing, then we have that problem juga, because policy-wise we are trying to bring it down. But if we look at CLQ as also an investment for future facilities for our own workers, then that's something that definitely we will take into account and see whether this can be done. And hopefully, as this is being implemented, then at least it manages the stickiness of hiring local workers. Because local workers, if the salary is competitive, and then they can certify their work experience, it provides them a career path, and they also have accommodation that is provided, then I think the whole idea of hiring local replacement for foreign workers may seem a lot more attractive to local workers compared to sekarang lah. So I think that's a good suggestion. I will look into CLQ and so on. It's just that there's so much navigation that we can do in terms of international compliance and in terms of the economic needs to gradually reduce dependency on foreign workers. Thank you very much. Actually, we agree with what you have been saying. We are preparing ourselves and even reducing the number of foreign workers. But what we are seeing is also that the transition between reducing these numbers and also providing a place for our local workers it requires time. Time that we need from our local government as well. So I hope that this is escalated so that we are given that leeway to plan and give enough thought and plan how to provide good accommodation, not just for the foreigners, but for our own local workers. Thank you. Yeah. I have, if I can provide some, orang kata apa nama ni, consolation to that. Saya ingat sebelum ini soal labour market reform wasn't too much on government's agenda. I can say that, one day in the future, if I were to look back into what we focus on, this government, I think, can take pride in terms of our focus on labour market reform. Sebelum ini kebanyakannya itu dia jadi arahan sana, arahan sini. So it is not done at the national level with such ferocity that is cascaded very well di bawah. Kan? Dia lebih kepada peraturan sana, peraturan sini. Kita melihat labour market reform, reformasi pasaran kerja as the top agenda of the government in fixing the economy. So I can assure you that a lot of what Kementerian Ekonomi focus dengan kerjasama kementerian lain macam KESUMA, KDN is actually labour market reform. So I think it will have a lot more force and better coordination in the future, including, for example, if government, federal government, to start thinking about CLQ investments. For the time being, there is no CLQ investments from federal government. Itu diserahkan, tak ada. So I don't think kita ada sebarang peruntukan. Yeah, I can tell you, there is no CLQ facilities provided by government. CLQ sekarang ini ialah private sector. Private sector buat, kemudian dia akan charge kepada majikan yang nak gunakan CLQ itulah. Kita tak sampai pun lagi ke peringkat whether or not CLQ investment is something that we need to consider as part and parcel of labour market reform to make local workers to take up all this job yang sebelum ini kebanyakannya pergi kepada pekerja asing. Okay?
Yes. Good afternoon, YB. I think this is the second time I'm questioning you. So, ini kali kedua mengecam. Ya. I met you in Hetten. I asked 2 questions. One was the depreciation of the ringgit. I'm from FMM. Remember? The depreciation of the ringgit, you couldn't answer me. The other one was the German technology park. You recall that? But today I've got another question to ask. Since that lady brought up the CLQ, I think for the Melaka state itself, I speak on the Melaka state itself, we have a few meetings under the FMM with Invest Melaka. Dato is sitting down there, Dato Jin is there. So Melaka, we are going to come to, we have very good solution now. Next. My question I want to ask now, the logic, the objective of EPF. The purpose of EPF is actually to take care Malaysian citizens during their retirement. You agree? All of us agree. What has EPF got to do with foreign workers? Why should we take care of their welfare? The government has announced that the minimum wage 1,007. It was a relief because FMM factor is about 1,008, but it came to 1,007. We accepted it. Most local companies, most local employees, they get more than 1,005 salary. Who benefits the minimum wage are the foreign workers. But why suddenly foreign worker must factor in EPF? Though the government has not mentioned the mechanism of the EPF, but our HR minister says the employee under our Malaysian Labour Act 1955, same. So if you factor in the EPF, that means the employer needs to contribute 12%. 12% of 1,007, other than increment of 200, that means another 204 ringgit. So the employer has to coffer in 204, that means 1,007 plus 12%. If HR minister says the same, then the employer contribute another 12% EPF. Don't you think it's very burdensome for investor or for the owner? Please look at it. The mechanism has not come out. So before that, I think the mechanism has not come out, and yes, usually I can understand people second guess, but I will yes, answer. So I so think before that's that, second that's why guessing. we want to. I think FMA has come out in the press statement and all that. So it's 12%. If I can recall many years ago when the foreign workers comes in, they also do contribute EPF, but there was a flat rate of 5 ringgit. If more than 5 ringgit, employees pay, foreign employee pay, I think employer got no issue. But if the contributions of employer needs to pay 12%, Malay would say campau. Thank you, that's what I have to say. Yeah. No, I think saya sebut tadi, see, sometimes bila kita tengok our own scope, you know, of course our interest is to protect our scope, but we also look at the national burden. And when it comes to foreign workers, kita dah sampai ke satu peringkat ekonomi kita yang kita kena menangani lambakan pekerja asing. So kerajaan sebelum ini dah cuba macam-macam. Kalau tanya kepada majikan, majikan kata tak ada pekerja yang nak. Through akademi dalam industri, kita ada lebih kurang 20,000 orang yang bersedia untuk mengambil kerja tempat pekerja-pekerja asing. Tapi majikan pula tak nak ambil. You see? So we are in a situation yang sebenarnya masalah pekerja asing ni adalah masalah utama negara. Jadi there's no point to point fingers, ini masalah rakyat Malaysia tak nak kerja ke, ataupun ini masalah majikan tak nak ambil ke. We can argue until the cow goes home that dia takkan berubah. Jadi yang boleh dibuat, that's why I say labour market reform is extremely important. Yang boleh kita buat ialah kita gubal peraturan dan ekosistem itu supaya keadaannya majikan merasakan sebenarnya lebih baik ambil pekerja tempatan daripada mengambil pekerja asing.
Itu saja. So that's the number one objective. Kita nak pastikan bahawa kalau majikan sanggup bayar 3,000 kepada pekerja asing, campur semua, it is better to pay that 3,000 ringgit or even 2,500 ringgit kepada pekerja tempatan. That's, I think no one can argue that. Kan, saya faham perspektif syarikat gini, tapi tanggungjawab kerajaan, kita kena pastikan mana pekerjaan yang sepatutnya boleh dibuat oleh pekerja tempatan and boleh dibayar gaji yang berpatutan, yang itu patut pergi kepada pekerja tempatan dahulu. So EPF is one of that consideration. Okay. Yang kedua, dari segi trend utama negara dalam tempoh 7-8 tahun yang lepas kan, oleh kerana pekerja asing kita ni dah sampai ke peringkat sampai 10% daripada penduduk negara ini, jumlah wang yang dihantar balik tiap-tiap tahun, tiap-tiap bulan itu dia dah jadi besar. Currently is about 3 to 3.5 billion a month being repatriated back. Jadi to answer your question about ringgit and so on, dia banyak faktor lah. Then how you want to manage ringgit juga, part of it ialah supaya kita memastikan aliran keluar wang ke negara lain itu kita kawal. Jadi kalau contohnya kita terus biarkan pekerja asing terus meningkat, kemudian tiap-tiap bulan mereka hantar ribu-ribu sampai jadi 3-4 bilion. Bayangkan 50 bilion, 48 bilion setahun dihantar pulang, sudah tentulah aliran wang keluar itu akan ada kesan kepada mata wang kita. Dan sedangkan nilai itu sepatutnya ada di sini. Jadi kalau, on the one hand, if we want to manage our currency, on the other hand, we also need to manage all this cash flow. Jadi yang diputuskan setakat ini ialah daripada mereka menghantar wang ini balik tiap-tiap bulan 3-4 bilion, some portion of that money is better kept here. Itu akan berjaya mengurangkan aliran keluar, sementara kita ambil masa gradually untuk mengurangkan jumlah pekerja asing. So the principle of it is not to add cost to employers. Principle of it is to make sure that some of the net pay that the foreign workers have, some of it is actually kept here for EPF. It allows us to have a bigger fund. It's good for the rest of the penabung, kerana the bigger the fund is untuk EPF, lebih baik kepada penabung-penabung lain yang majoritinya adalah pekerja tempatan, because with bigger fund then EPF can invest better. Pada masa yang sama, kalau net pay itu dikurangkan kerana pekerja asing ini kena menyimpan sebahagiannya di dalam sistem kita, di dalam EPF, itu mengurangkan jumlah wang yang akan dihantar tiap-tiap bulan ke negara mereka. So as it is now, while the mechanism is being ironed out, the idea is not to tax or to increase the employment cost borne by employer. The idea is to reduce the net pay supaya simpanan itu disimpan di sini dan tidak dihantar pulang tiap-tiap bulan seperti yang berlaku sekarang. So I think more or less, I think that already answers part of your concern. The mechanism and so on, I think it will be announced, but I don't think employer will have to contribute. It's actually from the net pay of the employees. Okay, clear? It's not meant to be employers' contribution. It's meant to be employees' contribution, so that the net pay, though, part of it, rather than being repatriated monthly, part of it is kept here di dalam EPF. Correct me if I heard it wrongly. So the contribution, the EPF, what you just says, the portion is the employee, not the employer to contribute. That is the discussion so far. Discussion lah. Yeah. You are not here to confirm it lah.
No, we have to go through. I mean, this is not a dictatorial state. Okay. You see, a minister, whatever we have proposed, it has to go through the process dekat cabinet. Until it is confirmed dekat cabinet, then it cannot be announced. Kan? Jadi, before it is brought to cabinet, the discussion will take months and months. So the discussion now is actually to take from the employees' portion. But it has to go through one cabinet paper and one cabinet decision for Human Resource Ministry to be able to implement it. So I can tell you an insider view that the discussion has always been about employees' portion, not employers' contribution. In Singapore, they do contribute, but Singapore system has got law whereby even though you are a foreigner, you resign, you goes back, they will not be able to withdraw their contribution of the EPF. They kept it until retirement. So with that practice, if our Malaysians company whereby the employees repatriated back, they cannot withdraw, then the ideology of keeping the money in Malaysia is fruitful. But if after 5 years they say, I balik, every month tak keluar, but the cumulative of the 12% by the 5 years, he bring back, is still the same. So unless they come out the mechanism that they will not be able to withdraw it even though repatriated back until retirement of 60. That's what Singapore is practicing. Part of the reason we have to go through the process kerana yang Singapore buat itu dalam tahun 70-an 80-an, dia menggunakan undang-undang tenaga buruh dulu. We have to see whether or not that is legal internationally. So when you manage tenaga kerja asing, you have to manage human trafficking compliance, you have to manage ILO's requirement. So sebab itu saya kata the mechanism tu will have to go through and double check with all the international compliance. Sebab kalau kita dilihat menahan wang itu pun, I'm not sure what the international legal law, international legal framework allows ke tidak. So these are the things that I think allow Kesuma dan juga agensi-agensi terbabit to go through that process. So this is how a policy is made. You look at the overall problem and you look at the diagnosis and you put the prescription. So dia ada keputusan dasar. This is where we want to go because we think this will be able to resolve the problem. Tetapi untuk melaksanakan tu, you kena check semua akta, kena check semua antarabangsa, semua sebab itu dia ambil sedikit masa sebelum boleh dibawa balik ke kabinet. Satu perkara yang perlu disahkan ialah boleh ke tidak kalau kita pegang sampai dia umur 55 baru kita boleh bagi dia withdraw. Zaman 70-an, 80-an dibenarkan dalam undang-undang dunia. I don't think it allows you to do that now. Kerana undang-undang buruh dunia pun dah berkembang jauh dah daripada 80-an sekarang. Sebab itu cerita CLQ. Ini cerita peraturan antarabangsa lah. Dulu tahun 80-an tak apa, tak sediakan rumah. Sekarang tak boleh dah. Kalau ambil pekerja asing, kena sediakan rumah. Kalau tidak, tak patuh kepada peraturan antarabangsa. And mula ada isu in terms of human trafficking and so on. So, let us go through that motion. And then, once everything has been the mechanism has been finalized, dia akan dibawa ke kabinet. And then, I think from there, kementerian yang terbabit akan umumkan lah. But the idea is actually on employees' portion. Yeah. Afternoon, I'm Albert Tan from PUMM. Okay, I nak cakap sikit about the return of talent. So we are always saying about we have lost talent from Malaysia, but I have some view to share. It's like we should keep or attract more talent rather than we keep our talent, because from a very small country in Asia, they have been successfully attract talent. Instead of keeping talent. Because talent, if I'm one of talent in Malaysia, I'm looking for a better place to for my rest of my life, right? I will choose other country, or maybe I have some better chance in here or other place. So my view is like,
maybe we should start from a better education, and then we have a easier route to keep the talent or to attract the talent. It's like, we are always saying about expatriate. Now many China company come in, they want to bring their own staff to Malaysia. And they will say that we have we have to find the talent that suit their company or suit the position. So why they want to bring the expatriate come? Okay. And it's also very hard for them to actually bring in the expatriate. You have to go through the application to ESD, all the langkah about 3 to 6 months, and they have to spend for that. So why not we give them an easier chance for them to transfer to PR? Or maybe, like the small country, it's easier actually for the graduate to get citizen. I'm come back from Singapore. I'm NTU graduate. I'm offered to be citizen after 2 years working in Singapore. But I suka Malaysia lah. Balik Melaka sini lah. So I think they are giving a lot of chance for the talent to stay in Singapore. And when they earn the money, they spend in Singapore. It's like, if we can get the talent to stay in Malaysia, whatever they earn, they will keep in Malaysia. And the money won't go out. This is my view. And company also easier to convert foreign to local. Which means in future, we will not see so many foreign in the company, but rather more talent local after they convert. So it will also increase the competitiveness to the Malaysia economy. All right? And also, last, I would like to highlight to the FMM, Mr. Yeo, Singapore not keeping the CPF anymore. We have to withdraw. There will be no more interest for us. So we are doing the process to withdraw all the CPF now. Thank you. That's why yang CPF Singapore tu, I think yang they can keep sampai 55 tu, that's based on previous 80s punya international law. I don't think countries can do that anymore, to be frank. I don't think because the international law to protect foreign workers ni is a lot tougher now than what it was 20-30 years back. But we have to go through that process. Okay. I do agree on one major philosophy, which is talent retention is not about just keeping our local talents here. Talent is about a melting pot. That one I agree. Jadi sebab itu kerajaan sebenarnya kita nak turn the pyramid upside down. Dulu piramid pekerja asing kita ialah kita ambil banyak pekerja kurang berkemahiran. Tapi bila nak ambil yang pekerja berkemahiran ni kita payah sikit. Kita peraturannya ketat, kadang-kadang lambat kan. Jadi dalam tempoh 20 bulan yang lepas, beberapa keputusan besar sebenarnya telah dibuat. Satu dari segi permit untuk pekerja profesional, dia kena patuhi syarat-syarat pekerja profesional lah. Proses permit ni sekarang saya ingat 2 minggu je. Register untuk IPEX, register untuk company kepada ESD, kemudian 14 hari ya, tapi kalau tak cukup then another 14 hari. Yalah, that's the thing. That's the thing. Kalau contohnya permohonan itu tak lengkap, memang panjang lah. Tapi kalau permohonan itu lengkap mengikut semua syaratnya, memang ada green lane yang 14 hari untuk green lane, and I think untuk company baru dalam 35 hari. So yang itu memang telah dibuat. Jadi I don't hear as much noise about getting foreign workers permit for professional in the last 6-7 months, because we sit down dengan association and chambers daripada US, daripada UK, EU dan sebagainya. That was among the first things yang kita fokus. So the process has been streamlined. That's number one. Number two, dari segi pemberian visa pun, kalau ingat April tahun ni kita ada lancarkan KL20. KL20 ni sebahagian daripada usaha kita untuk menarik tenaga-tenaga profesional, terutamanya dalam bidang tech dan digital yang bernilai tinggi untuk datang ke Malaysia. Jadi memang ada special golden passes untuk tenaga-tenaga ini datang ke Malaysia yang dipermudahkan. Jadi directionally
dasar kita kepada bukan saja Malaysia tetapi kepada dunia bahawa kita mengalu-alukan bakat masuk ke sini. But there's a but to it lah. Saya tak rasa kita boleh banding dengan Singapura 100%. It's not an apple to apple comparison. Singapore is a city state. Menguruskannya dari segi socio-economic spillover, daripada unintended consequences-nya lebih mudah di Singapura berbanding dengan Malaysia. Kerana kalau kita contohnya secara berterusan buka pintu besar-besar, kemudian bagi kerakyatan dengan mudah, dan kita akan ada the unintended consequences of displacing our own talent. Itu pun akan ada masalah. Tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga mungkin tak apa. By 10 years, then you akan ada masalah. Kan? Jadi sebab itu, pendekatan kerajaan ini, dia pelbagai, orang kata serampang pelbagai mata lah. First of all, kita kena terima hakikat bahawa tangga gaji di negara kita ini rendah. Selagi tangga gaji ini rendah, sebab itu orang yang berkelulusan ijazah, dia lagi sanggup jadi tukang sapu di Singapura. Kerana dengan mata wang dan sebagainya, dia nampak lagi mahal. Jadi, we have to address the low wage situation di Malaysia. Sebahagiannya kita laksanakan melalui gaji minima, sebahagiannya kita kena laksanakan melalui complementary policy seperti progressive wage that needs to be scaled up progressively over the years. Supaya dari segi nisbah gaji ataupun pampasan kepada pekerja kepada saiz ekonomi, sekarang kita 33%, we need to cross 45% in 10 years. Bila tangga gaji ni lebih baik, satu komponen iaitu gaji untuk kita retain talent berjalan. Kedua, kita kena tukar struktur ekonomi kita. Kenapa pekerjaan banyak yang ditawarkan ni gaji rendah? Untuk mengelakkan ni majikan dengan pekerja ni duduk bergaduh ni. Majikan kata salah pekerja, pekerja kata salah majikan, dua-dua kata salah kerajaan. But there is a structural issue. Masalahnya, majikan kata saya tak boleh bayar lebih daripada itu kerana yang majikan buat itu masih lagi di low value. Unless the economy moves ke peringkat yang mana the kind of product and services we do can command a much higher value, with higher value, then you can pay better lah. So the structure of our economy has to change daripada low value manufacturing kepada high value creative products and services. Kalau kita tengok, setiap tahun graduan 300,000 tu, jumlah pekerja yang padan, jumlah pekerjaan yang diwujudkan yang padan dengan kelayakan ijazah hanyalah 60,000. So kita ada 300,000 graduan, tapi yang ada kerja untuk graduan ni ada 60,000 je. Sebab itu yang lain tu dia terpaksa buat kerja lain lah. So there is also about the structure of economy. Sebab itu contohnya, we are now pushing 5 sektor yang kita rasa akan ada kesan dalam menghasilkan lebih banyak kerja bernilai tinggi. Energy transition, digital and tech, advanced E&E, kemudian modern farming. Modern farming offers quite a lot kalau kena cara dia, dan juga rare earth elements punya industri kan. So pushing this is important because each one of these ada rantaian nilai dia sendiri. And the rantaian nilai inilah yang akan melonjakkan kita away from commodity base, away from low cost manufacturing base to creating. So itu perkara kedua, we must restructure our economy. Ketiga, upskilling pekerja dan juga graduan kita must happen. Yang ini dia chicken and egg juga. Kalau tanya budak, budak kata saya dah ada ijazah gini-gini, tolonglah bagi saya kerja RM4,000. Majikan kata, yeah, but we have to train you from scratch.
And most probably you tak tahu pun macam mana nak buat kerja ni. How can I pay you 4,000 ringgit? Because the skill that I require is very different from what you are. Jadi kita kena terima hakikat bahawa skill dan kemahiran graduan kita, walaupun kita kata ada 300,000 graduan yang dikeluarkan tiap-tiap tahun, mismatch tu ada. And kadang-kadang mismatch tu besar. Saya bagi contoh kan. Dekat universiti awam. Kalau tengok, sekarang ni kerja paling banyak dalam bidang kejuruteraan mana? Yang budak-budak ni, yang muda-muda ni. Dalam bidang kejuruteraan mana? Kau nak masuk kerja ni? Dalam bidang kejuruteraan mana? Kerja paling banyak? No, it's not in business. Kejuruteraan. Kejuruteraan sekarang, antara kejuruteraan awam, kejuruteraan elektronik, electrical, kejuruteraan mechanical, kejuruteraan kimia. The four main ones ni. Ni the core ones. Oh, satu lagi. Kejuruteraan komputer. Computer engineering or software engineering. Perisian. Antara 5 ni, kerja paling banyak dalam sektor mana? Dalam kejuruteraan mana? Kejuruteraan awam? Mana ada? You see, you can see the mismatch in this room. Kerja yang paling banyak adalah dalam kejuruteraan computer or software engineering dan juga elektronik and electrical. Baik, dekat kampus fakulti di universiti, fakulti mana, kejuruteraan mana yang paling banyak student? Kejuruteraan awam. You can see the mismatch. Jadi dekat peringkat kerajaan, we have to manage to realign balik all our supply driven planning supaya kalau sekarang ini yang diperlukan ialah digital and tech, electronic engineering, dan sepatutnya yang inilah yang dikeluarkan. Sebab sudah tentu kalau keluar jadi kejuruteraan awam, kerja kejuruteraan awam ni tak banyak mana berbanding dengan the demand and the good pay of electronic and juga software engineering kan. So ketiga, we have to realign everything kan. And keempat, I think we have to slowly put in place the knowledge transfer. Sebab itu contohnya, I agree with you, bila kita menggalakkan pelabur masuk ke sini kan, kita kena berubah daripada model zaman 80-an. Model zaman 80-an ialah pelabur syarikat besar ni, dia datang ke Malaysia, dia buat kilang saja di Malaysia. Dan dia ambil pekerja kita untuk bekerja di kilang dan jaga mesin kilang dia je. Tapi semua perkara-perkara bernilai tinggi, dia nak design, dia nak buat penemuan, semua R&D ni semua di tempat lain. Semua di negara dia. Dia tak pindahkan kat sini. Bila dia tentukan, contoh saya bagi contoh semiconductor kan. Semiconductor kita memang can be considered top 5 in the world dalam back end. Iaitu kita pasang ni, yang korang tengok dia cucuk-cucuk, itu dipanggil pasang lah kan. Basically apa nama ni, packaging, dia call it packaging. Packaging semiconductor ni bukan letak dalam kotak tau. Sebab kadang-kadang saya bercakap dengan orang, dia ingat packaging ni ambil motherboard tu letak dalam kotak. That's not what semiconductor does. Dia ambil, dia cucuk-cucuk tu jadilah satu IC kan. Kita world champion top 5 dalam packaging dengan testing. Tapi design kita tak buat. Fabrication kita tak buat. Yang hebat-hebat ni, yang perlu, yang bergaji tinggi semua ni, semua kat negara lain. So we need to make sure that kita juga pastikan pelabur yang masuk sekarang ini adalah lain daripada yang kita pernah dapat dulu. Kita perlukan syarikat yang datang ke sini, tubuhkan syarikat Malaysia, kemudian ambil orang kita bekerjasama dengan pakar luar negara yang dimasukkan. Kemudian lama-lama syarikat itu jadi syarikat Malaysia yang disenaraikan di pasaran saham kita. Supaya kalaupun asal dia tu daripada negara lain, akhirnya dia menjadi syarikat milik awam di negara ini yang dipunyai oleh rakyat Malaysia. So I think we have to go through this process. And it's not an easy fix. Dia perlukan, saya ingat, 5-10 tahun untuk kita satu demi satu. Sebab itu ekosistem itu perlu dibuat daripada sekarang. Once we are able to do it, I don't think there's so much a question about begging our talent supaya tak pergi luar negara.
Bila ada kerja yang bagus, dia ada kerjaya yang baik, gaji bagus, syarikat yang bagus di sini dan bersesuaian dengan kepakaran yang dia ada. I spent 10 years in the UK. Saya boleh je duduk di UK sampai tua lah. Tapi saya ingat semua rakyat Malaysia yang ada di luar negara, kalau ada peluang untuk balik ke Malaysia, walaupun take a pay cut, I did come back. Saya rasa lebih baik duduk di negara sendiri sebab there's more opportunities here, you boleh buat company sendiri dan sebagainya kan. Berbeza kalau duduk luar negara, silap-silap hari, gaji mahal tapi kerja dengan orang sampai mati. So semua orang yang pernah bekerja luar negara has that mindset, saya ingat. Majority has that mindset. Cuma untuk kita memastikan dia boleh mula balik, we also have to create the right environment and grow the right segments of the industry. And this is where RMK 13, pelan-pelan industri yang kerajaan dah lancarkan, sangat penting. Dan RMK 13 ini akan cuba menyelesaikan beberapa isu pokok mengenai ketidakpadanan, the mismatch of talents kita yang dikeluarkan universiti dengan yang diperlukan oleh industri. Beberapa proses awal itu telah dimulakan. Fakulti-fakulti universiti awam telah diberi tugas khas, kepakaran khas. Of course, we hope they will pick up very quickly, but more needs to be done to make sure that there is a balance and a match between what the economy needs dengan what is being produced in the labour market. Thank you, Minister. Thank you. So I will conclude. I say that education is very important. That will create more talent. So I hope that government will look into education more for a better RMK 13. Thank you. If anything, saya tak boleh nak kata semua yang dirancang itu berjalan ataupun tidak ataupun akan dipersetujui. Tapi fokus Kementerian Ekonomi dalam RMK 13, fokus besarnya ialah sebenarnya pendidikan. Pendidikan, how are we going to realign our system in order to meet the ambition that we have planned for our economy. Jadi awal-awal the last 2 years, we need to put our plans and economic ambition to the world first, supaya kita dapat pelaburan dan kita dapat sambutan yang baik. Now we are already there. There's a lot of interest in Malaysia. We have to quickly look at how we prepare the talent in order to meet those demands. Saya kena pergi ke kiri dulu. No, I think kita kena bagi peluang orang lain sebab kita ada lebih kurang 40 minit je lagi. Okay. Terima kasih YB Rafizi. Saya jadi mewakili Malaysian Hotel Association Melaka Chapter. Kita semua tahu Melaka ni boleh katakan ni industrinya adalah besar kepada industri pelancongan. Jadi di sini sebenarnya saya nak sebab sedang address Menteri Pelancongan tak ada keberanian macam Tuan Hafizi untuk datang keluar ke depan ni. Tak, tapi Kementerian Ekonomi bila kita gubal RMK 13, dia akan cover semua perkara daripada sosial, daripada pendidikan, pelancongan, ekonomi dan sebagainya. So kita boleh terima pakai juga. Of course saya kena balik dan bincang dengan Menteri Pelancongan lah. Kan? Okey, ada dua je isu, sebenarnya banyak, tapi yang saya katakan ialah yang pergelutan industri yang terpaksa bersaing dengan Airbnb. Yang mana kalau nak kirakan Airbnb ni dah jadi boleh katakan semua satu negara dah menghadapi masalah yang sama. Hari ini di Parlimen MP Balik Pulau dia menyatakan Penang kehilangan billion of ringgit of tax. Saya akui sebab di Melaka dia ada dipanggil charge warisan yang dikenakan kepada setiap penginap di hotel yang mana pada 1 bulan dah meningkat kepada RM5, previously RM2. Tak apa, kita agree because why? For the sustain of the industry. But kebanyakan yang statistik mengatakan bahawa tahun Melaka dah berjaya. Alhamdulillah, peningkatan kemasukan pelancong lebih kepada 10 juta sehingga sekarang. Tetapi kenapa kutipan charge warisan itu tidak menggambarkan kehadiran itu, yang mana duit itu sebenarnya kita dah kehilangan kerana Airbnb ini tidak berdaftar. Mereka tak perlu nak bayar cukai itu, nak bayar
kerajaan pun kehilangan tourism tax RM10 satu malam. Kan? Jadi kita sering berkata bila kita pergi, dia kata ini PBT punya hal. Yang PBT kata tak ada bylaw. And then gitulah yang jadinya sampai ke sudah dah, saya rasa saya dalam dah bertahun-tahun kita sentiasa memperjuangkan ini, nampak gayanya agak hambar. Hanya cakap-cakap kata akan diselesaikan, tapi tak pernah ada satu keberanian. Saya tahu Airbnb dan sebagai anggota Bukit.com semua diorang adalah tycoon or the big players yang boleh mempengaruhi industri itu sendiri. Tetapi kalau kata kita ada political will ataupun keberanian untuk nak menegakkan itu, hasilnya balik pada kerajaan balik semula. Just imagine, dia tak pernah bayar tax apa semua. Okey. Yang kedua, pada 2 minggu lepas Menteri Pelancongan ada menyatakan yang bahawa pihak persatuan agak mengambil sikap positif berkaitan dengan penginapan 23 jam minimum. Okey. Yang ini kami dah semak. Tak ada hotel dalam dunia ni buat 23 jam lebih. Kan? Melainkan kalau Airbnb mungkin dia boleh buat sebab dia tak ada kisah. Dia tak ada apa semua kan. So jadi dikatakan benda tu bukannya di bawah MOTEK tetapi di bawah PBT. Dan saya tak pasti sama ada kalau PBT ada law yang boleh menyatakan perlu 23 jam. Dan sedangkan benda ini dikatakan disambut baik oleh pihak industri. To be honest, we are not going for that. Kita bagi maksimum for the 21 hours sahaja. That is the maximum. Kalau 23 jam jawapannya susah lah. And then yang ketiga berkenaan dengan pekerja tu, saya rasa hotel dah lama dah bagi 1,700 ni. Sebab kita takkan dapat gaji 1,500 kalau nak dapat pekerja lokal. Dan kita terpaksa bergantung kepada pekerja asing macam lain-lain industri juga. Cuma menjadi kebimbangan saya dan juga rakan-rakan dalam industri, tahun melawat Malaysia 2026 akan jadi tahun melawat Bangladesh dan Nepal. Sebab apa? Pelancong akan jumpa Bangladesh dan Nepal di hotel. Itu saya cakap terus terang lah. Okay. Yang serve makan Bangladesh, yang apa Bangladesh. Tapi sebab minat tu kurang YB. Jarak sekarang ni kalau ditengok dalam industri, yang GM semua dah peringkat-peringkat saya kertu dah nak pencen dah. Yang bawah ni kan dia punya penyambung generasi tu dah tak ada keminatannya di situ. Dan yang tambahan di situ saya nak tanya, gaji progresif tak termasuk kan perhotelan? Belum lagi tapi kita jadi saya mintalah itu mungkin boleh membagi ni YB. Saya sendiri personally untuk hotel saya nak daftar sesuai HR saya daftar. Dia kata bos tak nak. So jadi saya minta boleh dipertimbangkanlah supaya kita boleh bagi kepada lokal kita, budak-budak kita minat yang lebih. Kita ada banyak graduan daripada banyak hotel, banyak universiti yang keluarkan hotel management dan sebagainya, tapi akhirnya jadi gig economy, jadi pemandu Grab. Itu yang kita tak nak, rugi. Ya, terima kasih. Baik, saya jawab yang mudah dulu pasal gaji progresif. Kita dah selesai projek rintis. Projek rintis Jun sampai ke akhir tahun ini. Projek rintis tu sebab kita nak tengok dulu, memang dia meliputi 5 sektor saja dan tak termasuk dalam sektor pelancongan. Tapi untuk bermula 1 Januari 2025 ni, dasar gaji progresif akan dibuka kepada lebih banyak. Dan saya ingat sebagai persediaan tahun melawat Malaysia, memang sektor pelancongan itu perlu diambil kira lah dan dimasukkan. Jadi insyaAllah tunggu announcement yang seterusnya lah. Yang kedua pasal Airbnb dan juga homestay. Sebenarnya bukan Airbnb saja, homestay yang tak ada dalam Airbnb pun dia jadi isu kerana persaingan dengan hotel lah. Memang betul perbincangan tu panjang dan tak pernah berhenti lah. Sekarang ni ada lagi semua kan. Dia daripada dua perspektif tau. Perspektif pertama ialah ada kebimbangan tentang stakeholders di dalam Airbnb dan homestay ni. Kerana dia orang biasa. Jadi dan jumlah mereka ramai. Jadi saya tengok setakat ini, I have not given much say lah pasal Airbnb homestay ni. Dia pun bukan di bawah kementerian saya, tapi saya selalunya duduk di dalam majlis-majlis di peringkat kabinet yang membincangkan benda ni. Homestay, Airbnb, what do we do with it kan?
Saya tengok satu ialah kebimbangan tentang stakeholders yang besar itu. So dia bukan pasal Airbnb tau. Dia pasal orang biasa. Saya ingat dalam bilik ni pun ada beberapa orang yang ada Airbnb dengan homestay ni. Kan, for all you know, quietly semua ada Airbnb dan homestay. Jadi mereka ini adalah kumpulan yang besar dalam masyarakat, if you know what I mean. Jadi kalau mencukainya dan you mula tu, tentangan daripada kumpulan ini setakat ini lebih besar daripada soal hotel, cukai dan sebagainya. But I do agree kita kena cari satu jalan. I do agree sebab kalau dia unregulated sangat, bukan saja soal hasil tau, tapi soal melindungi hak pengguna, soal service level, perkara itu sebenarnya dia dah sampai ke satu peringkat yang industri Airbnb dan homestay ini perlu juga ada peraturan. That's my view. Kita kena melalui proses itu kerana akan ada agensi kata ini bukan kerja aku, ini kerja kau. Yang itu kata ini bukan kerja aku, ini kerja kau. Jadi memang betul, insyaAllah bila kita tengok RMK 13 ni, soal Airbnb, soal homestay ni adalah beberapa keputusan yang kerajaan kena perlu buat keputusan. How is the decision? I think we have to go through the motion, to be frank. Tapi saya bersetuju bahawa kita tak boleh gantung tak bertali lama ni. Sebab gantung tak bertali ni, industri hotel pun ada kesan, tapi kepada rakyat, pengguna pun, if they are not protected dan sebagainya pun, dan at some point, if you don't regulate or if you don't try to manage it earlier on, di industri itu jadi lagi besar, lagi lambat kita buat, lagi susah dari segi tentangan, kan? So I think it's already being discussed. Dan saya akan take note specifically supaya bila saya pergi sektor by sektor dalam RMK 13 ni, at least we put forward something untuk kabinet dan kerajaan pertimbangkan how exactly are we going to manage this Airbnb. Penang dah buat keputusan dia contohnya, kan. Ada bandar-bandar yang memang bandar besar dunia yang memang ban Airbnb. New York tak ada Airbnb. Manhattan tak ada, bukan New York lah, Manhattan tak ada Airbnb. Sebab kalau ada Airbnb, hotel dia mampu. Jadi untuk protect dia punya hotel semua, dia memang tak boleh ada Airbnb lah, kan. Jadi maksudnya ada orang kata precedents duluan yang telah dibuat oleh bandar-bandar tertentu, negara-negara tertentu yang I think either way dia akan jadi kontroversi. Buat macam ini, kumpulan yang mengusahakan Airbnb dengan homestay marah. Buat macam ni, kumpulan hotel marah. Jadi cara dia buat tengah-tengah, dua-dua marah. So, when dua-dua marah, my rule is that kalau kita buat sesuatu keputusan, semua orang marah, maksudnya itu keputusan yang betul. Sebab kalau buat satu keputusan, hanya ada satu kumpulan marah, satu lagi happy, maksudnya dia berat sebelah. So, in cases like this, most probably, we have to make decision and we'll see. Kita cuba tengok macam mana dia boleh dimasukkan dalam jadual Airbnb lah. Yang pasal 23 jam semua tu, tak apa, nanti saya sampaikan, tengok macam mana. Biarlah, kan, itu pandangan. I think we all are on the same page. Kita dijangka akan mendapat kedatangan pelancong yang semakin tinggi setiap tahun. Kemudian, kerajaan juga telah buat keputusan untuk membina lebuh raya daripada Banting ke KLIA, masuk ke Port Dickson, all the way sampai Melaka, dan itu akan jadi catalyst kepada membangunkan koridor daripada Negeri Sembilan ke Melaka ini sebagai koridor pelancongan negara, contohnya, kan. Jadi nak tak nak, we have to resolve this issue about hotel, about penginapan dan sebagainya. Pandangan itu berbeza-beza, but I feel that everyone is on the same page bahawa industri yang selalu tidak diberi penekanan yang sewajarnya ialah industri pelancongan. That's my personal view. Sementara kita bercerita pasal elektronik semua ni, sebenarnya low hanging fruits dalam negara kita is tourism. Dan tourism is the best foreign exchange earner. The more people come here, lagi dia berbelanja kat sini, lebih banyak dia membantu mata wang kita.
Sementara kita nak manage yang kompleks ekonomi pasal rate differential antara US dengan kita semua, we also need to focus kan. Jadi that I think will remain a focused discussion. Then I will catch up dengan YB Tiong, tengok pandangan dia sebagainya. Either way, my view is either way is better to make a decision and come to a landing daripada dia jadi polemik berturut-turut tapi menatang tu tak jalan kan. So it's better, and insyaAllah Kementerian Ekonomi will see how we want to manage this untuk push it supaya keputusan-keputusan besar ini yang walau macam mana pun kita rasa boleh membantu industri pelancongan, that has to be made as soon as possible in preparation for Visit Malaysia Year 2026. Terima kasih. Tengah. Terima kasih Pak Ibi. Pak Rusyam, Dewan Perniagaan Melayu Negeri Melaka. Yang pertama ialah berkenaan dengan rancangan Malaysia ke-13, yang mana YB letak tajuk tu Madani Mendengar. Jadi sepatutnya YB banyak mendengar daripada kami YB bercakap. Saya suka YB banyak respon atas apa-apa isu. Yang pertama ialah berkenaan dengan kita setuju warga asing, pekerja asing patut dikurangkan. Tetapi kita tidak bersetuju pekerja warga asing dimenangkan berniaga. Jadi kehilangan bayaran zakat dan juga cukai kepada negara. Yang ini berlambak-lambak pekerja asing berniaga sekarang ni. Kita kena lihat itu YB. Yang kedua ialah kita kena ingat semula, iaitu berkenaan dengan akta persaingan yang melibatkan e-commerce, yang mana kita platform e-commerce kita terbuka, yang mana kita ada Shopee, Lazada dan sebagainya. Jadi sekarang ni banyak lambakan daripada barangan daripada negara-negara yang murah, China dan sebagainya. Jadi ini telah memberikan kesan kepada peniaga-peniaga tempatan. Jadi yang ini saya harap kita kena lihat juga. Sebagaimana kita lihat anti-dumping dan sebagainya dikenakan kepada Malaysia, kepada negara-negara lain seperti barangan kita ke Kemboja dan sebagainya, ataupun ke Vietnam dan sebagainya, kita pun kena lihat perkara ini juga di Malaysia. Iaitu dalam masa yang sama juga pendidikan dan pembangunan kemahiran untuk kita punya orang-orang Bumiputera Melayu kita ni. Jadi kita kena lihat juga dari segi facilities yang ada di pusat-pusat latihan, universiti dan sebagainya. Apabila kita promote TVET, saya pasti universiti akan kekurangan intake, mana pelajar akan lari kepada TVET. Mana kerajaan dah kata nak bagi 4,000 lah gaji minima dan sebagainya. Jadi walau bagaimanapun kita kena lihat pada kualiti apa yang kita sediakan untuk kita punya modal insan ini. Yang seterusnya adalah berkenaan dengan penambahbaikan ekonomi kita. Jadi kita punya ekonomi yang itu lebih kurang itu je, sampai hari ini lebih kurang itu je yang jadi utama. Jadi dalam masa yang sama juga kita kena lihat juga pekerja asing tadi, untuk industri-industri yang memerlukan, contoh peladangan dan sebagainya, memang kita dah cuba banyak kali. Memang pekerja daripada tempatan kita memang sukar nak masuk ladang untuk buat kerja potong buah dan sebagainya. Jadi industri-industri begitu kita masih lagi terpaksa menggunakan. Kita pernah lihat apabila selepas COVID, hari itu banyak pekerja asing balik ke negara asal. Jadi banyak kita punya buah sawit dan sebagainya tidak dapat dipetik dan diambil. Seterusnya ialah berkenaan dengan pemilikan hak tanah Bumiputera. Jadi kita kena lihat yang mana walaupun Melaka ni antara, kita bukanlah kepada kerajaan negeri Melaka, antara rumah yang termurah di Malaysia. Kan? Walau bagaimanapun masih di tahap yang agak tinggi untuk dimiliki oleh rakyat-rakyat tempatan, khususnya Bumiputera Melayu. Berkenaan dengan pembangunan luar bandar lah, kita lihat orang Melayu kita banyak di luar bandar. Jadi kita kena tingkatkan dari segi kecepatan dan keupayaan internet dan sebagainya agar mereka dapat bersaing bersama dengan di bandar. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya menerima teguran daripada saudara di PMM untuk mendengar. Jadi saya tak jawab. Saya pergi kepada soalan seterusnya. Sebab saya dengar saja. Okey, seterusnya. Selamat sejahtera, saya ucapkan kepada Yang Berhormat Tuan Rafizi. Nama saya Lim Hui Sing dari Unit Perancang Ekonomi Negeri Melaka, Jabatan Ketua Menteri Negeri Melaka. Di sini saya ingin mengajukan satu soalan. Pada sesi pertama, YB ada menyatakan bahawa kerajaan menghasrat untuk menjadikan negara Malaysia sebagai negara mencipta. Oleh itu, apakah tindakan kerajaan untuk merealisasikan hasrat ini? Terima kasih. Baik.
kita telah terbiasa dengan pelabur ataupun syarikat dalam negara kita. Pelabur masuk, dia buka kilang ataupun buka manufacturing facility dan kita bekerja di situ. Tapi dari segi sama ada kita nak buat produk sendiri ataupun perkhidmatan sendiri, selalunya kita selesa dengan kita menjadi tempat untuk memasang. Of course, there's a reason to that. Sebahagiannya juga ialah kerana kita tak dibiasakan dengan menggunakan IP orang lain. Kalau kita pergi kat China, contohnya, kebanyakan produk yang dihasilkan itu bukan 100% datang daripada IP yang dihasilkan mulanya oleh syarikat mereka. Malah sebahagian besar daripada produk yang dihasilkan oleh syarikat di China tu, dia bermula dengan menggunakan hampir semua IP orang lain. Dia bayar, kalau IP tu daripada US, dia bayarlah IP US. Tapi mereka ada kemahiran menggunakan ilmu yang sedia ada untuk digabungkan dan menghasilkan sesuatu, kalaupun tidak baru, lebih baik dan lebih cost efektif daripada yang ada. Ini banyak bertumpu kepada soal pendidikan. Nak tak nak, kita tak boleh lari dari soal training pendidikan kita, kan. Jadi untuk kita beralih daripada negara yang low cost manufacturing kepada negara yang mula mencipta nilai, kita perlu melalui dua fasa. The first phase ni, kita perlukan lambakan seberapa banyak syarikat-syarikat sedemikian yang datang ke Malaysia. Jadi sebab itu bila pelabur asing masuk pun, kita nak memilih sebenarnya jenis pelabur asing yang masuk. Kalau dia datang semata-mata untuk pasang sahaja, sementara kita alu-alukan, kita pun kalau ada yang lain, lebih baik kita beri kelebihan kepada yang lain. Dia sama macam data center. Kerajaan telah buat keputusan bahawa data center ni perlu dibezakan. Kalau data center datang semata-mata untuk hanya letak server, tapi dia pakai tenaga elektrik yang banyak, air yang banyak, dan tak ada pekerjaan bernilai tinggi yang diwujudkan, mungkin ada beberapa security guard dan juga beberapa technician, yang itu akan dilayan dengan cara yang berbeza berbanding dengan data center yang datang yang melibatkan AI, yang mencipta LLM dan sebagainya, kan. Sama juga dengan pelabur asing yang masuk, kita perlu bezakan di antara yang datang ni pure manufacturing, just treating us as a manufacturing hub, ataupun syarikat-syarikat yang memang membangunkan teknologi. Kerana pada mula dia datang, ni fasa pertama, kan, pada mula dia datang, walaupun tenaga pakar tu banyaknya daripada pekerja asing, mereka akan mula menggaji dan pekerja-pekerja kita akan mula ada exposure kepada macam mana nak menggunakan IP dan sebagainya. Saya bagi satu contohnya, kita sekarang ada lebih kurang 7-8 company lah, tempatan yang mula buat IC design. Untuk buat IC design ni, sebenarnya architecture semua tu memang IP yang dah ada pun. Kita kena bayar kat dia lah nak pakai. Software tu pun memang dah ada, kita kena bayar kat dia lah nak pakai. Tapi bila dia macam Lego tau. Kita beli Lego yang memang kena bayar kat orang untuk beli set Lego tu. Tetapi memasang Lego itu untuk bentuk-bentuk dan tujuan tertentu, itu IP kita. Tapi sebelum ni, kalau kita sebut kat orang kata, oh susahlah ini kerja Intel saja boleh buat, kan. Sekarang, dengan adanya kita nak galakkan seberapa ramai supaya budak-budak kita, dia dah mula main Lego ini. Pasang, they will figure out. And then a slight tweak in the design, kalau dia boleh save energy, kalau dia boleh cepatkan processing, maksudnya that design chip is your own creation that you can IP. Jadi semua design ni, dia bermula daripada menggunakan Lego orang lain. We are not even going into doing the Lego itself lagi. Kita hanya nak pasang dulu, kan. But we need, pada peringkat awal, kita perlu lebih banyakkan syarikat-syarikat ini supaya kita beralih
daripada jenis syarikat yang hanya besar memasang kepada syarikat yang mungkin nampak kecil tapi yang dia buat itu adalah bentuk mencipta. So fasa ni kena berlaku dalam 5-6 tahun akan datang kan. Pada masa yang sama, kita juga kena betul-betul lihat kepada keseluruhan pendekatan kita dalam pendidikan dan juga dalam latihan. Saya bagi contoh dalam dewan ini, terutamanya termasuklah yang tua, termasuklah yang student, berapa orang pernah menggunakan 3D printer? Berapa orang pernah pakai 3D printer ni? Seorang? Seorang. Satu Melaka, seorang. Berapa orang pernah pakai 3D printer? Yang dekat universiti, pernah tengok 3D printer ke tidak? Di Rusia, pelajar mereka, murid mereka, mula menggunakan 3D printer seawal 8 tahun. The gap terlalu besar. Jadi anak-anak di Rusia ini umur 6 tahun telah diajar untuk buat animation, computer grafik. Macam mana dia buat animation? Macam mana pengalaman pertama pelajar seumur 6-7 tahun buat computer grafik, animation. Macam mana dia buat? Dia akan lukis macam biasa. Kemudian dia akan gunting, kalau katakanlah dia nak buat kartun Doraemon. Dia lukislah Doraemon tu. Dia akan gunting kertas Doraemon tu. Kemudian dia gunakan digital camera dan ambil gambar sebanyak, ambil digital foto seberapa banyak. And then with that, then dia mula listkan di dalam software yang memang dah ada. Benda tu tak adalah payah sangat nak dibuat. Boleh je dibuat dengan anak-anak kita sebenarnya. And when I see it, saya tengok it's not that complicated. Tapi maknanya pelajar di Rusia seawal 6 tahun, dia dah memang dilatih untuk mencipta. Umur 8 tahun, dia dah mula buat something, dia akan hantar kepada cikgu dia, design dia, kemudian cikgu dia tunjukkan masuk dalam software, tekan, dia tengok 3D printer tu keluar. So dapatlah satu. Dia pun buat balik. Dia buat keychain untuk mak dia lah, dia buat cawan untuk mak dia. Kita tak ada lagi tau. Kalau tengok dalam dewan ni, satu dewan ni dengan segala jenisnya yang pernah pakai 3D printer, hanya seorang. That tells a lot mengenai keseluruhan pendekatan kita lah. Jadi, untuk kita beralih daripada masyarakat yang kerja dalam yang orang suruh buat ni, dengan yang mencipta sendiri, dia tak boleh berlaku serta-merta. This is a generational shift. Kalau nak latih orang yang dah tua macam kita orang ni, tak boleh lah. Most probably kita dalam dewan ni, kalau suruh pergi mencipta sesuatu, memang kita garuk kepala lah, quite difficult. Jadi kita kena mula dengan yang muda-muda itu, kerana ciptaan, value semua ni, creating something requires the right attitude and the right conviction. After all, you need to do it over and over again. You need to be comfortable with it. Bila you nak buat sesuatu, you are comfortable with it, baru you tahu, untuk buat yang ini, IP dia yang itu. Saya pakai IP tu lah. Untuk buat yang ini, IP dia yang ini. Saya pakai yang ini. Dan perkara itu telah pun berlaku dalam kehidupan seharian kita yang melibatkan tech. Semua website, semua app kita ni kan. Bukannya kalau seorang rakyat Malaysia kata dia buat app, MySejahtera lah katakan, buat app MySejahtera tu kan. Bukannya dia buat from scratch. Siapa yang pakai iPhone dekat sini? Bila kita isi date, dia tanya pasal tarikh dalam iPhone kan. Perasan tak? iPhone dia mesti pakai tarikh dia tu yang kita kena scroll. Satu jalur ialah nombor bulan. Satu jalur ialah bulan, satu jalur ialah tahun. Kenapa semua iPhone pakai macam itu? Pakailah app macam mana? Sebab itu IP dia. Jadi kalau kita nak create something untuk digunakan di dalam iPhone, bukan kita kena tulis sendiri ni, semua tu. Kita pakai one module, kita pakai one step, kita bayar je lah yang itu kan. Jadi semua ini memerlukan keyakinan, kreativiti dan juga kebiasaan kita daripada peringkat yang awal untuk tahu nak buat yang ini, pakai yang ini. Nak buat yang itu, pakai yang ini. Sama macam kita pasang Lego, nak pasang yang ini pakai
Lego yang kecil, yang ini Lego yang besar. Perkara ini memerlukan pendedahan daripada umur yang muda. And I think if we do this in parallel, in due time, yang syarikat-syarikat yang mencipta ini, dia akan ada satu pusingan yang mana anak-anak yang melalui sekolah dan universiti ini dah boleh masuk dan they will be able to do the job very well di dalam ekonomi kita. But it will take time. But that's the idea that I hope we will be able to introduce dalam RMK 13. Tengah dulu. Ke nak bagi kepada ladies first? Abang gaduh dengan dia, bang. Okay. Assalamualaikum YB. Nama saya adalah Syahira daripada UiTM Melaka. So dekat sini saya ingin bertanya berkenaan subsidi bersasar, dan dia adalah spesifikasi kepada cost education lah kepada mahasiswa. So dekat sini kita berbincang mengenai RMK ke-13. So kalau kita tengok pada negara maju yang lain, contohnya macam Finland dan sebagainya, negara-negara tersebut ni dia menawarkan free education kepada mahasiswa dia lah. Dan dekat sini saya nak bertanya, adakah dalam pipeline Malaysia sebagai negara maju untuk menawarkan free education, dan bagaimana peranan kerajaan untuk mengurangkan kos mahasiswa dalam ekosistem universiti? Contoh yang saya boleh berikan adalah macam book voucher, e-wallet, data plan dan sebagainya. So kalau ikutkan, kerana mahasiswa ni ada yang dia more kepada bergantung kepada ibu bapa, ada juga yang bekerja sambil belajar, dan ada juga yang hanya bergantung kepada orang kata macam ada yang memohon kepada PTPTN, ada yang mendapat scholarship dan sebagainya. So itulah soalan yang saya ingin tanyakan. Okay, itu sahaja. Terima kasih. Baik, ya. Saya ingat mana-mana negara dan kerajaan kalau diberi pilihan, semua dia nak bagi percuma. Sebab maksudnya kerajaan itu akan kekal dalam kerajaan sampai kiamat. Sebab takkan orang tukar, semua buat percuma. Kereta percuma, pendidikan percuma, kesihatan percuma, kan. So saya ingat kalau ditanya mana-mana kerajaan memang nak buat pendidikan percuma. Is a wish and is a dream, kan. Then you go to the next step. Isu dia ialah dari segi affordability. Adakah kedudukan kewangan pada ketika itu membenarkan ataupun tidak? Kita ada belanjawan 438 bilion. Kalau kita bagi pendidikan percuma, maksudnya kita kena potong beberapa yang lain. Buat masa sekarang, if you ask me, saya rasa itu masih lagi mengekang, kan? Kemudian you ask the next question. Yang dibayar oleh kerajaan sekarang ni banyak mana? Kos yang dibayar oleh kerajaan untuk setiap kursus di universiti adalah 90% daripada kos benar. Jadi kalau contoh, saya bagi contoh yang paling glaring lah, yang kemudiannya menimbulkan polemik ini tentang adakah kita perlu menyasarkan balik subsidi ini kepada golongan tertentu yang ke atas. Saya bagi contoh ijazah perubatan. Berapa kos kerajaan untuk menyediakan satu tempat ijazah perubatan di universiti awam? RM500,000 seorang. Kejuruteraan is about 150,000 seorang. Dan timbul pula soalan seterusnya. Bagi mereka yang tak mendapat tempat di universiti awam. Saya bagi contoh yang medik tadi, kan. Ada seorang anak, dia tak dapat tempat di universiti awam, dia pun bayar pergi ke universiti swasta. Dari segi kedudukan sosioekonomi dia ni lebih rendah, lebih miskin
daripada seorang kawan dia yang datang daripada keluarga yang lebih berada tapi berada di universiti awam buat ijazah. Yang itu kena bayar mungkin dalam berapa? At most 50,000 untuk satu ijazah tu, at most lah. Kos dia 500,000 kan. Yang ini kena bayar 500,000. Jadi sementara aspirasi kita, kalau boleh kita nak bagi percuma kat semua, memang betul. Dan saya tak pernah relent on kalaulah satu hari kita fix everything, health and education as best as possible, sepatutnya percuma. Buat masa sekarang, kita kena manage beberapa isu-isu yang sebenarnya di belakang tabir mata kita ini berlaku ketidakadilan yang besar. Kerana kalau satu keluarga tu, dia memang duduk Daman Sahara, kaya-kaya. Kereta 4-5 biji. Tapi kita bayar dia 500, kita bagi dia 500,000, percuma. Sedangkan 500,000 itu, sebahagiannya, kalau dijimatkan, boleh bagi tempat kepada lebih ramai yang miskin. So that's a philosophical question yang kita kena jawab terlebih dahulu. And if you ask me, saya contohnya yang memang T10 ni, T10 ke T5 pun saya tak tahulah kan. Sebab itu anak saya, I've said, I will never take scholarship or any loan daripada kerajaan because I can afford it. I will pay full whatever that my son or myself, my son punya education, kerana taking tempat itu akan menyebabkan dia mengambil tempat orang lain yang sepatutnya dapat. Kita selalunya, bila kita bincang benda ni, kita nampak apa kepada saya. Kita tak nampak that what I get is actually taking from 10 other people. So that issue itu, kita perlu ada sedikit penyelarasan. Yang itulah yang sekarang ini berlaku. Maksudnya, keluarga, saya bagi contoh kan, asrama penuh. Saya pergi MCKK. Zaman saya, kebanyakan yang pergi MCKK ni banyaklah juga yang anak orang kampung semua lah. Lain kan. Zaman sekarang ni kadang-kadang yang pergi MCKK ni kereta, jadi dia kaya tu sampai mak dia tiap-tiap minggu ada kat situ. Makan pun kena bagi makanan yang standard lain gini-gini. So one has to wonder, actually if you are so that well off and you want a certain type of quality education, perhaps you shouldn't have been there. Because by being there, you take someone else's place. Kan? Jadi all these philosophical questions, zaman dulu 80-an, 90-an, perbezaan dalam masyarakat tu tak nampak sangat. Zaman sekarang tu jurang tu makin besar. So I think we have to resolve some philosophical question about fairness dalam society. Ini dalam keadaan kekangan kita tidak membenarkan. The detailnya ialah mekanisme. Siapa yang kita kata kaya ni kaya macam mana? Keluarga macam mana? Yang itu yang saya ingat sedang diperhalusi. My view juga ialah kita kena tengok juga berapa banyak savings yang kita dapat. Because philosophically memang sepatutnya dibezakan supaya we don't take away daripada orang yang lebih layak. Philosophically. Tetapi contohnya kalau payah nak dibuat yang akhirnya dengan segala masalahnya kita jimatkan sikit je. Itu pun perlu dilihat juga. That process requires detailed number crunching. Cuma saya ingat buat masa sekarang, while we go through this process sedikit demi sedikit, kita juga kena terima hakikat bahawa either way kerajaan kena berbelanja untuk kita menyediakan pendidikan. Jadi pilihan kerajaan begini. Adakah saya bayar 90% kepada semua ni, but in doing that I have less money to build more university and more schools? Or do I begin to realign sedikit supaya I can take some of this money and start building better school and more universities? That is the decision yang kerajaan telah buat. For the time being, we feel that we need to manage this supaya seberapa banyak wang yang kita boleh dapatkan dan kita boleh sasarkan balik, asalkan itu akan memberi lebih banyak peluang kepada yang lain yang lebih layak menerimanya, it is a good thing for us to do. Of course, the devil is in the details.
We have to go through the details to make sure kalau kesihatan contohnya macam mana, jenis macam mana. But kita juga kena caution kerana kalau sistem yang mana langsung tidak membezakan di antara orang yang layak atau tak layak semua ni, kalau kita tak berhati-hati, kita juga menyebabkan pembaziran. So I give one example, katakanlah dalam sistem kerajaan, perkhidmatan kesihatan kerajaan. Sebab semua percuma, dia minta semua ubat lah, ubat ni, ubat tu, ubat ni semua. Sedangkan most probably kalau kena bayar sedikit, then you would think twice untuk actually I don't need this one. Pada kita benda tu benda kecil kerana Allah, yang ini pun tak boleh dapat doktor. Tapi pada peringkat negara, bila campur semua ini, dan kalau kesannya ialah 3 bilion setahun extra pharmaceutical cost, then you have to maximize and figure out macam mana kita nak optimize penggunaan ubat itu supaya 3 bilion setahun ini, kalau kita gunakan dengan baik, boleh pergi kepada lebih banyak fasiliti dan sebagainya. So that process is ongoing. The debate is ongoing. Dan saya tak kata kerajaan tahu semua perfectly apa yang patut dibuat dan dia akan berjalan dengan sempurna. I'm not saying that. Tapi kalau kerajaan juga duduk dan sebab takut nanti orang komen, polemik, orang kecam ni, dan you duduk atas masalah tu, masalah yang dulu 1 bilion, 10 tahun lagi akan jadi masalah 10 bilion. By that time, it's not me who is paying the price. It's you. By that time, you have to decide. Universiti mana nak tutup, orang mana nak buang, because kita dah tak boleh nak, tak mampu dah. So, sebab itu, sebab tu saya kata ni, Madani mendengar ni juga Madani kena kecam. But it's better to do the decision now. Kerana yang akhirnya akan mendapat manfaat tu, most probably it's not us, the politician hari ni. Memang kena kecam tiap-tiap hari. It's you and the future generation. Because you will inherit negara yang lebih stabil keadaan kewangannya daripada sistem yang memang kita tahu pada satu masa, macam pakai credit card, masa tak max credit card tu happy lah. Pakai, bayar interest saja setiap bulan, tak bayar principal. Sampai satu masa, your credit card is max. And by that time, you either go bankrupt, kan? Ataupun you kena jual tanah ke, jual kereta ke apa untuk bayar balik credit card. So, benda itu perlu diselesaikan sekarang supaya sasaran kita menjelang tahun 2028 itu, keadaan kewangan yang selalu disebut keadaan fiskal, keadaan kewangan negara stabil. Actually, once that happens, dia akan buka dimension baru untuk kita nak bincang balik. Sama ada pendidikan ni macam mana? Kita nak bagi percuma ke tidak? Ya, yang ini kita nak buat macam mana? Until you fix that, there's no point to talk about all the other things because constraint kita ialah kewangan. And saya tak perlu sebutlah, we went through 5-10 years of difficulty financially. Dan untuk kita resolve that, ini the tail end of 3-4 tahun ini, we have to go through it. After that, hopefully your generation ada lebih banyak flexibility in how to manage the country berbanding dengan beban yang kami ada sekarang ini. Kerana kekangan ini kita tak boleh lagi, dan sebab itulah sebahagiannya kita kena mula tengok kalau ada any ruang untuk kita mengalihkan dan menyasarkan balik perbelanjaan itu supaya lebih ramai yang lebih layak dapat. Dan mereka yang mampu bayar, actually kena bayar. Okey, Dik. Soalan terakhir bang, sebab saya dah nak kena balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Okey, saya Tajuddin daripada Persatuan Kontraktor Melayu Melaka. Pertamanya, tadi mukadimah YB tadi, Malaysia ni negara penuaan, jadi kita terasa hati. Hari ni kalau tak bercakap, rasa balik rumah tidur pun tak lelap. Orang tua nak bercakap. Okey, gini Wabi. Berkenaan dengan bajet yang baru dibentangkan baru-baru ini oleh PMX. Jadi saya ucap terima kasih lah dari segi bajet pembangunan ni meningkat. Jadi saya mewakili kontraktor.
Okey, yang saya nak fokuskan isu berkenaan dengan bajet 1.3 bilion, 1.3 bilion untuk kontraktor G1 sehingga G4. Okey, G1 sehingga G4 ni ialah kontraktor kecil. Kontraktor kecil kontraktor tempatan dalam negeri, beroperasi dalam negeri, kontraktor kecil. Jadi 1.3 bilion ni dengar memang menariklah pasal dia meningkat. Tapi kalau dibagikan satu Malaysia dengan jumlah kontraktor yang sedia ada, jadi lebih kurang setahun kontraktor ini akan meraih kontrak sebanyak lebih kurang RM16,000 sahaja per tahun. Jadi kalau RM16,000 tu kalau ditolak dengan belanja mengurus belanja beli barang, berapa sen sangatlah duit kontraktor ni. Jadi saya tak fikir kontraktor ni boleh hidup kat Malaysia ni. Jadi ini persoalan dia. Jadi sekarang saya bukan nak isukan pasal bajet, dan bajet tu tentu kerajaan ada formula dia sendiri berapa banyak dia nak tentukan bajet tu. Yang saya nak isukan berkenaan dengan jumlah kontraktor, lambakan kontraktor yang terlalu ramai. Sekarang ada berapa kalau G1? G1 Ada ni 100,000, berapa? Sejuta? lebih kurang 100,000 lebih lah, 100,000. Kan, itu tadi saya kata kalau saya bagi pukul rata lebih kurang 16,000 orang, RM16,000 lah satu orang dapat kontrak. Jadi lambakan kontraktor ni terlalu. Jadi sekarang ni saya minta YB selaku Menteri Ekonomi, kita dah mengadukan di banyak peringkat lah, contohnya CIDB, Kementerian Kerja Raya. Tapi saya minta Menteri Ekonomi tolong ambil perhatian sikit. Sebab sekarang ni masalahnya ialah kontraktor baru ni terlalu mudah untuk mendapatkan lesen. Dia G1 bukan dah dibekukan ke? G1 dah dibekukan kan? G1 ni telah dibuka pada, saya ingat tarikh dia, pada 16 hari bulan 16 hari bulan September tahun 2019. Masa itu Menteri Ekonomi ialah YB Azmin. Dia yang buka lesen ni. Okey, jadi sejak tu peningkatan lah. Kan? Jadi isu dia YB dia lesen ni dibagi terlalu mudah. Kan? Kita ni orang lama, kita dulu dengan interview, dan kita ni dulu pernah bekerja di syarikat kontraktor. Orang kata kita ni mencebur diri dengan pengalaman yang sedia ada. Tapi generasi baru ni keluar daripada belajar kerana dapat sijil CIDB 4 jam. Dia orang ni banyak civil engineer. Tak apa. Dia tak apa, dia marah pun tak apa. Saya tak ada masalah pada saya. Kan? Masalahnya industri ni bukanlah industri sijil tau, tetapi industri kepakaran dan juga bakat. Kan? Contohnya kita nak membina sesuatu binaan. Dia bukan datang dengan sijil, dia datang dengan kebolehan. Jadi kat sini saya minta Menteri cuba lihat balik apakah mekanisme yang terbaik untuk bantu. Kan saya cadangkan kalau nak bagi lesen baru pun sekurang-kurangnya lah, dia orang ni pernah bekerja, ada pengalaman, kan, 3 tahun ke 5 tahun di dalam syarikat kontraktor, kan, dan kalau dia orang minat menceburi diri dalam bidang perniagaan di bidang kontraktor. Tapi kalau bagi macam tu, kebanyakan yang sekarang ni yang berlaku ialah kartel. Terlalu banyak kartel. Tapi kita tak menyalahkan sesiapa di sini lah. Kartel ni terlalu banyak. Kan? Pernah ada satu YB cakap dengan saya, aku tengok budak hari tu race motor. Lepas tu dia datang jumpa aku, minta kerja kontrak lah. Kan? Jadi budak yang race motor pun ada lesen kontraktor. YB cuba bayangkan. Terbaru ni, saya duduk dengan satu pengarah lah. Saya tak mau sebut pengarah mana di Melaka lah. Satu projek tu bermasalah dan dia panggil kontraktor tu. Dia kata peranjat aku yang datang tu rambut dia berkala-kala. Jadi selepas dia interview survey, toke kedai rambut jadi kontraktor. Cuba YB bayangkan. Jadi kita nak industri ni dipelihara. Kita nak biar betul-betul yang genuine dan berbakat saja. Sebab kita nak repair rumah, nak repair pipe. Kita pun tak mahukan repair kerja rosak, kan. Jadi ini luahan hati lah, kan. Saya mewakili semua kontraktor kecil ni, bukan kata di Malaysia, di Melaka, tapi di Malaysia juga.
Okey, yang kedua YB, saya nak menyokong sikit pasal KWSP pekerja asing ni. Sebenarnya ini adalah bebanan kepada syarikat SME yang kecil, kan? Sebab kita majikan akan dikenakan 12%. Tak, yang saya sebut tadi, ideanya ialah dia tidak melibatkan caruman majikan. Jadi mekanisme itu sedang diperincikan, tetapi perbincangannya ialah setakat ini caruman EPF itu diambil daripada gaji pekerja sebagai tabungan di sini, bukan caruman daripada majikan. Itu betul lebih cakap, tapi pekerja asing pun dia ada tekanan pada kita. Apabila kita potong dia duit, dia minta kita tambah dia punya gaji. Kalau tidak nanti dia mogok, kan? Sebab kita di peringkat kita di peringkat bawahan, kita di peringkat ground. Jadi kita tahu sebenarnya macam YB cerita tadi, kenapa budak muda kita tak mau kerja? Sakit jantung lah kalau budak Melayu kerja dengan kita. Betul, saya cakap dengan YB, kita suruh dia bawa mesin setiap hari kita nak pergi rumah dia, kejutkan dia bangun tidur, nak suruh dia bawa JCB. Saya ingat menteri mungkin tak tahu ni. Tapi kita kat bawah ni kita tahu. Tak, ayah saya kontraktor, jadi saya tahu. Jadi isu-isu je, masalah disiplin. Hari Jumaat dah mula, saudara kahwin lah. Ini realiti. Kan, hari Sabtu dah hilang langsung. Hari Jumaat dah. Saudara kahwin hari Sabtu, hari Jumaat dah hilang. Kadang-kadang bukan saudara pun mengaku saudara. Itu tak masuk lagi. Kan? Okey, jadi itu realitinya. Jadi saya terima kasihlah pada YB. Saya ingat, saya minta YB tolong lihat perkara ini lebih mendalam lagi. Okey, terima kasih. Terima kasih. Saya memang dah duduk berbincang dengan PKMM Malaysia lah, Persatuan Kontraktor Melayu Malaysia. Isu-isu ini sedia kita maklum. Cuma saya ingat lesen G1 ni dibekukan lah, tapi kita boleh semak balik lah, kerana betul ada lambakan semua orang yang kontraktor ramai ni kan. Of course, harapannya ialah kalau dibekukan, nanti bila yang dah tua tu, lesen dia tak disambung, itu akan mengurangkan jumlah lesen. Tapi saya akan semak balik dengan CIDB semualah, sama ada MPKK lah kan, sama ada lesen G1 ni masih terus diberikan. Tapi saya bersetuju, malah cabaran saya kepada PKMM Malaysia, kontraktor di Malaysia yang Bumiputra ni kena melalui proses konsolidasi. Jadi itu juga sebahagian daripada yang kami tengok di teraju di bawah kementerian saya. Sebenarnya apa yang kita boleh buat untuk meyakinkan kontraktor yalah G1 tu payah lah kan, tapi kalau G4 contohnya kan, kerana hanya dengan saiz barulah boleh pergi ke kontrak yang lebih tinggi dan sebagainya lah. Jadi insya-Allah memang akan ada program khusus untuk kita cuba gabungkan bukan saja kontraktor tapi juga syarikat-syarikat Bumiputra dalam sektor lain. Satu lagi sektor yang syarikat Bumiputra ni banyak macam cendawan ialah oil and gas. Sebab dia ada lesen daripada Petronas ni. Dia nak pegang lesen dia tu walaupun dia 10 tahun tak dapat satu kerja. Tak dapat, tapi jumlah syarikat banyak, tapi dia tak, yalah hidup segan mati tak maulah kan. Sedangkan kerja-kerja dalam oil and gas ni dia memerlukan kepakaran, wang dan sebagainya. Jadi beza perniagaan dalam kumpulan Bumiputra ni ialah size and scale. Jadi sebelum ini kajian mungkin tak campur tangan ataupun tidak mencuba secara khusus macam mana nak membina skala. Jadi that's also part of yang kita bincang dan kita cuba bangunkan melalui Kementerian Ekonomi, bagaimana cara kita membina skala pengusaha Bumiputra. Kalau tidak dia duduk bergaduh lah, dia kata kami tak dapat, macam mana nak baginya, kamu punya besar tu, yang ni perlu besar ni kan. Jadi itu satu proses dia kan. Yang kedua, saya ingat 1.3 bilion yang diumumkan oleh PM tu ialah peruntukan khusus tau. Kalau ambil kira daripada peruntukan belanja pembangunan daripada semua kementerian untuk projek-projek yang boleh
melibatkan G1 ke G4 ni jauh lebih tinggi. Saya ingat dalam Kementerian Ekonomi saja paling kurang 400-500 juta. Kemudian di bawah KKGW lagi jalan kecil semua ni kan. Saya ingat itu adalah peruntukan khusus hanya untuk G1 yang memang dia cover out lah kan. Jadi saya rasa memang jumlah itu jauh lebih besar daripada yang itulah. Kita pun kita tak total kan yang mana we can do that lah. Maksudnya kita boleh tengok semua projek yang di bawah nilai tertentu kerana G1 nilai dia berapa, G5, dan saya ingat kalau kita totalkan semua tu memang lebih tinggi daripada itulah kan. Jadi yang terakhir tadi pasal kejut budak Melayu bawa JCB semua tu kan. Ayah saya tukang tau. Kemudian jadi kontraktor lah. Jadi saya membesar dengan melihat macam mana nak menjaga perangai. Dan di banyak-banyak bandar di Malaysia ini, satu masalah negara yang utama ialah kita telah pupus tukang-tukang. Masyarakat tak sedar ni. Actually kita dah pupus artisan dalam negara ini. It's actually a national issue kerana kita nak buat rumah, tak ada dah orang tempatan boleh buat. Dia kena ambil orang Indonesia, Bangladesh kan. Part of it ialah kerana juga dari segi budak kita tak nak kerana dia merasakan macam saya bagi contoh ayah saya ingat sampai 5-6 tahun yang lepas dia masih lagi pegang lesen je. Saya tanya buat apa, you dah 70 lebih. Generasi itu ada lesen dan pandangan mereka ialah dia kena dapatkan kerja supaya dia boleh bagi kerja kepada budak-budak kampung. Masalah sekarang budak kampung tu pergi ketuk pun dia tak nak buat kerja tu kan. Jadi eventually memang betul untuk mencari pekerja memang payah. Cuma kan, apa pilihan kita sebagai masyarakat? Kita boleh tunjuk kat budak muda kata, kau ni apalah aku kena kejut kau gini-gini. Dia pun kata, tak apalah aku pun malas gini. Jadi masalah itu terus berlarutan sampai sekarang. Sehingga kita sampai ke peringkat nak tukar paip pun kena cari orang asing. Dan dia tak murah tau. Ramai orang tak tahu sebenarnya walaupun kita kata dia murah, actually they are not necessarily cheap kerana kualitinya lain. Lepas tu risiko kalau dicabut lari terbengkalai buat rumah tu, nayang kau. You think that you ambil pekerja asing, dia buat lagi murah. Memanglah sebab dia kalau dia hilang, you tak boleh cari dia kan. Jadi kita ada masalah itu kan. Jadi pandangan saya yang kita cuba buat melalui RMK 13 ialah mencari jalan macam mana untuk memodernkan dan menseksikan industri pembinaan construction industry. Kita dah sampai ke peringkat itu. Kalau nak suruh budak kita buat kerja pembinaan ni, dia kata simen seluar semua ni takkan nak ambil Instagram pakai simen berpeluh semua, tak cantik lah. Jadi kita kena beralih kerana pengalaman ini bukan saja pengalaman di Malaysia. Inilah juga pengalaman di negara-negara lain. Negara lain bila sampai ke satu peringkat, budak-budak dia dah tak nak buat dah kerja buruh semua ni. Jadi apa yang mereka kena buat, dia kena bagi nampak benda tu seksi dan juga nampak bersih dan nampak moden. Maksudnya kita tak boleh lari daripada teknologi dan sebagainya kan. Jadi sebab itu antara perbincangan besar dekat Kementerian Ekonomi, kita bincang pasal IBS ni lama dah. IBS lah, itulah BIM semua. Tapi kita tak nampak skala dia. Dan kalau nak diserahkan kepada sektor swasta, IBS semua ni tak jadi. Sebab pelaburan dia terlalu besar. Yang ada buat IBS, kilang dia ni ada dua je. Gamuda dengan LBS. Gamuda dengan LBS je. Tanya Gamuda kata mampus aku. Saya nak buat ni, I need the order. Kalau it's just my construction, mana economical untuk saya buat semua ni. Jadi maksudnya, untuk kita menjadikan industri pembinaan ni seksi, budak-budak kita ni kena jadi technician. Dia kena pergi pakai mesin, pakai komputer sikit, mesin tu berjalan, baru dia rasa bukan jadi tukang. Dia jadi sebenarnya technician kan. But for that to happen, industri pembinaan itu kena pergi ke peringkat IBS pada skala yang besar dan hanya kerajaan boleh mewujudkan permintaan yang sebegitu besar untuk IBS. Contohnya, kalau kita boleh satukan
kumpulkan semua pembinaan bangunan, kuarter semua ni supaya dia menjadi pada skala yang besar dan semua seberapa banyak kena pakai IBS. Barulah boleh ada kilang IBS yang economical menghasilkan blok-blok yang murah yang make sense. Ini pengalaman yang dibuat oleh China. China membangunkan dia punya sektor IBS. Sebab tu China, dia buat hospital 3 bulan. Sebab dia datang, dia pasang, kerak, siap semua. Sebab dia pasang, yang lain semua kilang. Sebab dia dah pakai IBS. Dan dia tak ada sangat masalah dari segi buruh kasar semualah. Sebab yang datang tu semua technician pasang kan. Jadi, itu visi dia bang. Visi dia, kita kena tengok dalam RMK 13, how far we can push the envelope ke arah itu. Jadi, tapi kalau kerajaan mula bergerak ke arah itu, secara cepat juga PKMM dan kontraktor kita, satu kena tengok skala yang ada, kedua kena mula fikir macam mana nak modernize the industry supaya budak-budak ni dia tak rasa dia kerja buruh. Dia rasa dia kerja makan gaji technician, dia ada coverall dia semua, cost lah semua kan. Then I think we will be able to manage this issue. Kalau tidak, sampai bila-bila kita takkan selesaikan masalah pekerja asing dan saya tak rasa pekerja asing nak datang Malaysia sampai bila-bila. It is a matter of time before Bangladesh reach its economic potential. Sekarang ini Indonesia sudah ke arah itu, sebab itu tengok payah nak dapat pekerja Indonesia sekarang. Tak sama macam dulu. Dulu mudah dapat pekerja Indonesia. Sekarang pekerja Indonesia, Malaysia tak nak lah. Kalau nak, saya nak pergi Dubai. Sebab dia punya gaji di tempat dia pun dah mahal. Bangladesh is going through the same process. Kalau ikut saiz ekonomi dia 100 juta orang, it wouldn't be long sebelum, and dia tumbuh pada kadar 7-8% tahun. Lagi double daripada kadar pertumbuhan kita. It wouldn't be long before Bangladesh pun pertumbuhan ekonomi dia, negara dia tu tak jauh sangat daripada kita dari segi kaya. Yang pekerja Bangladesh kata, nope, buat apa pergi kat Malaysia, aku kerja dekat Bangladesh lagi. Dan dia akan berlaku dalam zaman kita. Dan bila itu berlaku, kita tukang dah tak ada, budak tak nak buat kerja, tak buat rumah kita jadinya. Jadi itu juga benda-benda yang bila kita rancang tengok RMK 13, kita mengambil kira benda-benda yang 15-20 tahun akan datang ini. Cuma proses awal itu untuk mula bergerak itu kena berlaku dalam RMK 13 lah. Dan I can tell that soal construction, soal tak ada orang kita yang jadi artisan ini adalah soal berat yang memang diambil kira bila kita merancang RMK 13 ni. Cuma masalah saya, selalunya lontaran saya itu kadang-kadang jauh sangat. Kadang-kadang orang lain kata, oh payah nak buat ni, tak payahlah, kita perlahan sikit. Daripada kita lari laju, kita lari perlahan sikit. Itu yang selalunya perbincangan dalaman yang ada dalam kerajaan. Kalau ikut kami kat Kementerian Ekonomi, memang banyak benda yang kita nak modernkan dengan cepat. But I think we have to find in the midway. Dan yang itu yang kalaupun kita boleh mula the first few steps, itu akan membantu untuk 5-10 tahun akan datang. Jadi saya ingat, terima kasih banyak-banyak, 4.45. Lepas ini, sekarang tak boleh lah, mungkin masih lagi jam. 5 tahun akan datang ada highway, boleh pilih 2 highway yang mana nak balik KL lah. Sekarang ada 1 highway je, jadi saya tak boleh nak action sangat, takut jam, tak sampai malam ini. Saya ucap terima kasih banyak-banyak kepada semua yang mendengar. Dan rule of thumb selalunya ialah, kalau yang kita dengar itu, semua orang tak setuju, most probably, maksudnya itulah keputusan yang sukar yang perlu dibuat. Jadi saya memang bila saya pergi ke setiap negeri, berjumpa dengan kumpulan untuk dengar feedback semua, memang saya tak expect orang kata bagus buat ni, sila buat ni. Most probably yang perlu dibuat itu benda yang orang paling tak suka. But I hope it's a process yang kita boleh communicate dan kita sama-sama faham, kerana tumpuan kita adalah berlainan. Kalau kita syarikat IT, kita tumpu syarikat IT saja. Soal unintended consequences kepada orang lain tu, that's not my problem. Sama juga kalau kita pelajar, kalau boleh, kita nak semua orang bagi. Kereta bagi, phone orang bagi semua. Sebab
How is going to be paid is not my problem. What I want is that everything must be there lah. Sama lah kita tanya university, hospital semua kan. Tapi di peringkat kami, dekat Kementerian Ekonomi dan Kerajaan, semua competing wish list ni, semua kita kena harmonikan. Bagi yang ini lebih, yang ini marah. Buat yang itu, yang ini. Jadi akhirnya, bila kita harmonikan, yang itulah selalunya, akhirnya tak ada orang yang berpuas hati. But so long as dalam setiap perancangan kita itu, kita move the needle, pergi ke peringkat seterusnya dan peringkat seterusnya, masalah yang ada ini tidak akan diselesaikan dalam satu rancangan Malaysia. Tapi rancangan Malaysia yang seterusnya ini perlulah menjadi landasan yang baik supaya mereka yang datang lepas kami ini boleh baiki lagi dan baiki lagi. Then I think within 15-20 years, kita boleh recalibrate hala tuju dan juga keadaan negara kita. Jadi akhir sekali terima kasih banyak-banyak. Saya ucapkan, saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin sekalian, tidak terasa kita sudah berada di penghujung acara. Kami berharap semua materi yang disampaikan sepanjang sesi Madani Mendengar itu tadi dapat bermanfaat dan menjadi inspirasi untuk kita semua. Ucapan terima kasih kepada YB Menteri yang telah berbagi ilmu serta tidak lupa juga para peserta yang telah menyumbang idea serta bertanya soalan-soalan yang cukup baik untuk kita terus mengembangkan pengetahuan dan kemampuan kita. Dengan demikian, selesai sudah Madani Mendengar bersama Rafizi Ramli dan semoga kita dapat bertemu kembali dalam kesempatan lain. Sekian, terima kasih. Madani mendengar, suara rakyat didengar. Setiap pertanyaan jawapan diberi. Madani mendengar, kita bersama bersatu majukan negara tercinta. Madani mendengar, suara rakyat didengar. Setiap pertanyaan jawapan diberi. Madani mendengar, kita bersama bersatu majukan negara tercinta.